Assalamualaikum. Abang Noh dan juga Kak Nina. So alhamdulillah kita dah selamat lah next 15 ni. Alhamdulillah. Saya lega ni saya. Oh lega. So tanya apa pendapat korang setakat selama korang kat Sheffield and next ni? Okay, so far alhamdulillah. I think I memang tak expect anything today, and then I've been very apa ni surprised by the performances. Alhamdulillah, I think Malaysian has a lot of great talent, and I think the organizing committee also did a fabulous job with organizing this and taking care of us. Alhamdulillah. Inshallah for next year, you know, hopefully there's gonna be more talent. I mean, like a lot of them are already macam dah artis dah, you know, like. They could have their own. I could just imagine that already. So. Ada few yang saya rasa kita boleh tolong kalau kat Malaysia. Macam Mazrimi tu saya rasa kalau dia balik boleh sambil sambil doh. Sedia tu saya boleh tengok orang yang tulis lagu sendiri kan. Yes, benda tu. Yes. So. Cuba dah. Sebenarnya je. Saya ada lagu. Atap and drive, yeah. So thank you. And nak tanya, apa kalau boleh improve next tahun ni? Apa supaya nak tahun depan boleh jadi lagi melotok? Saya, saya rasa Farid lah kena practice lagi driving. Farid? Sedih muka? Takde, saya semua okay. Alhamdulillah. Takde kan? Cuma MC tu, MC majlis tu. Sakit suara, yang suara dalam tu mana dia? Seorang sakit. Luar, sakit tekak. Dia buat batuk? Ada dia? Itu dia. Ah, yang itu. Tak ada suara. Tak ada suara. Kita kak. Dan ni okey kot. Aku rasa sebab kalau nak buat benda yang sampai cantik tu, balik Malaysia lah. Sebab sini kita tahu serba kekurangan dia. So kita kat tanah orang, tak perlu nak membazir juga. Aku rasa macam banyak benda. Dan so sistem yang ala kadar macam ni pun saya dah cukup happy. Sebab management pun budak-budak student je yang handle, bukannya ada professional event organizer. So kita tak boleh nak demand minta macam oh kita layan artis ni. Tak ada. So kehadiran saya dengan Nina kali ni memang kita tahu kita dijaga oleh student yang juga memerlukan sokongan kita orang. Bukan kena layan macam kat Malaysia artis kena jaga protokol. Tak ada. Sini kita memang kita dianggap sekali kita pun antara komiti kat kerja. So saya quite happy. Saya pun terlanjur masuk korang punya rehearsal tadi pun dapat semua dedikasi kan. So macam agak saya walaupun saya tak ada kena-mengena tapi saya macam in a way saya bangga gila macam alamak bestnya. Tu lah. Nyesal tak belajar tu betul kan. Lui je nak roll and roll. So, jangan termenung. Apa? Harapan. Aduh boring. Saya cakap tadi. So lah harapan semoga stay, tak payah nak all out sangat next year. Kalau boleh stay harmoni macam ni, stay ramai, stay supportive and ceria macam ni, positif. And then boleh stay buat kita orang lagi. Kita datang lagi, kalau boleh bawa band sekali lagi meriah kan. Lama dah tak perform dengan hujan saya rasa. Itu dia, insyaAllah. Amin. Boleh juga buat apa? Kak Nina punya talk part 2, insyaAllah. InsyaAllah. Ni ada komen yang ketikan terhadap next kali ni. Wara dia orang ni tadi. Okey, itu ada kan tadi bukan kita cakap tadi. So, thank you so much lah. Thank you so much pada semua komuniti yang sedia buat ketawang, yang berkumpul lumus, bekerja keras menjayakan majlis semampu yang boleh dia orang. So, kami amat menghargai kerja keras kalian semua. So, thank you so much. Alhamdulillah. Terima kasih. See you in Paris.